minta maaf dengan you atas apa yang dah jadi ni, Cik. I sebenarnya memang tak ada niat langsung I nak ada affair belakang you. Semuanya pasal I memang tengah serabut dengan masalah family kita ni. What is it now, Susie? You're pregnant. Yes, I'm pregnant. Tak fahamlah you ni. You memang tak boleh berpisah dengan I ke apa? Ha? Lepas tu terus kawan dengan siapa-siapa entah, jumpa kat mana-mana. Why? Fair. Look, I tak boleh nak tolong apa-apa pun. Mungkin I boleh bercakap dengan mama tu untuk, you know, be responsible. Fair. Hello, Susie. Sophia. Ya. Boleh tak I jumpa you? Ya, yeah, sure. Lunch hour okey? Sorry, I'm late. Suzy? Hey. You're okay? Sophia.